Tenaga buruh Malaysia pada Januari 2023 meningkat sebanyak 473,000 atau 3% lebih tinggi pada asas tahun ke tahun kepada 16.16 juta orang. Pemulihan pasaran buruh yang kukuh didorong pembukaan semula ekonomi dan manfaat diperoleh daripada pemulihan aktiviti sosial dan perniagaan. Menerusi penerbitan Sorotan Statistik Ekonomi Malaysia Siri 3 2023 turut menunjukkan kadar pengangguran kekal tidak berubah pada 3.6%. Bilangan penganggur berkurang sebanyak 12.4% atau 84,300 orang dengan keseluruhan 596,100 orang. Sementara itu, inflasi Malaysia pada Januari 2023 mencatatkan peningkatan lebih perlahan 3.7% berbanding 3.8% pada Disember 2022. Ketua Perangkawan Datuk Seri Dr. Muhammad Uzair Mahidin berkata, momentum pemulihan dijangka berterusan walaupun pada kadar yang lebih perlahan.